rumah ambil sok kiwak. Eh, tenanglah ambil sok kiwak dari kota ayam. Oh, nak mati je ayam punya. Rumah ambil sok kiwak ni dia ambil-ambil. Apa ni kau ni orang poin? Apa ni ada duit? Eh, rasa dia orang kau. Kau, makan sok kiwak kau. Jangan sok kiwak ambil tau. Sobek di ni tu, engkau ambil eh sok kiwak tu. Apa? Pulang lagi, engkau sok kiwak lah. Anggau lah anggau. Apa salahkan ayam tu? Dia anggau yo. Alah nak anggau ya. Eh, dia anggau yo. Gang ulong samo adik.